Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bersyukur kita kepada Allah atas segala nikmat yang Allah Subhanahu taala telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan membahas satu buah hadis tentang keutamaan daripada zikir. Sebelum kita membahas keutamaan zikir ini, jangan lupa di subscribe, like dan komen konten ini. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman, aku tergantung kepada sakaan hambaku kepadaku dan aku bersamanya apabila dia mengingatku. Jika dia mengingatku di dalam hatinya, maka aku mengingatnya di dalam hatiku, dan jika dia mengingatku dalam suatu majlis, maka aku mengingatnya di dalam majlis yang lebih baik dari mereka, yaitu dalam majlis para malaikat yang maksum dan tanpa dosa. Jika dia mendekatiku sejengkal, maka aku mendekatinya sehasta. Jika dia mendekatiku sehasta, maka aku mendekatinya sedepa. Dan jika ia mendekatiku dengan berjalan, maka aku mendekatinya dengan berlari. Hadis riwayat Bukhari, Muslim, Ahmad, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Hadis ini menerangkan beberapa pelajaran penting. Yang pertama, tentang sikap Allah terhadap hambanya tergantung kepada sangkaan hamba itu kepada Allah. Karena itu manusia hendaknya selalu mengharapkan karunia dan rahmat Allah SWT. Janganlah sekali-kali berputus asa dari rahmatnya. Walaupun kita banyak berbuat dosa dan telah melampaui batas, dan segala dosa dan kesalahan itu akan mendapatkan balasan, namun janganlah sekali-kali putus harapan dari rahmat Allah SWT. Karena Allah yang Maha Kasih Sayang dapat saja mengampuni dosa kita melalui rahmat dan karunia-Nya. Allah SWT berfirman dalam Al-Quran, Inna Allah la yaghfiru ayyusraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa syirik kepadanya, dan Dia akan mengampuni dosa selain dosa syirik itu bagi siapa saja yang dikehendakinya. Quran Surah An-Nisa ayat 48. Oleh kerana itulah alim ulama menyatakan bahawa iman adalah antara harapan dan takut kepada Allah SWT. Suatu ketika Rasulullah SAW menjenguk seorang sahabat muda yang sedang berada dalam sakaratul maut. Lalu Rasulullah SAW bertanya kepadanya, bagaimana keadaanmu? Jawabnya, wahai Rasulullah, saya mengharapkan rahmat Allah dan saya takut kepadanya karena dosa-dosa saya. Rasulullah SAW bersabda, andaikan kedua hal itu, yaitu harapan dan rasa takut terdapat pada diri seseorang, niscaya Allah SWT mengabulkan apa yang diharapkannya dan menyelamatkannya dari apa yang ditakutinya. Disebutkan dalam sebuah hadis bahawa orang yang beriman itu menganggap dosa-dosanya seperti sebuah gunung yang akan jatuh menimpa dirinya. Sedangkan orang-orang yang suka berbuat dosa menganggap bahawa dosanya seperti seekor lalat yang hinggap di tubuhnya. Jika disentuh, lalat itu akan terbang. Dengan demikian kita semua harus mengharapkan rahmat Allah SWT dan takut kepada siksaannya atas dosa-dosa kita. Seorang sahabat yaitu Muaz radhiyallahu anhu mati syahid kerana diserang penyakit taun. Ketika hampir meninggal dunia, dia pingsan beberapa kali. Ketika sadar, dia berkata, ya Allah, Engkau mengetahui bahawa saya sangat mencintaimu. Demi kemuliaan-Mu, Engkau pasti mengetahui hal ini. Kemudian dia berkata lagi, wahai maut, selamat datang. Engkaulah tamu yang penuh dengan keberkahan. Tapi sayang, Engkau datang ketika saya dalam keadaan miskin. Ya Allah, Engkau mengetahui bahawa hamba senantiasa takut kepadamu. Tetapi kini saya mengharapkan rahmat-Mu. Ya Allah, walaupun saya mencintai kehidupan di dunia ini, namun bukanlah untuk menimbun harta kekayaan, menyibukkan diri dengan pertanian dan sebagainya. Bahkan pada musim panas pun kami menahan haus dan mengalami berbagai penderitaan semata-mata untuk mengembangkan agamamu.
dan agar dapat duduk bersama para ulama dalam majlis zikir kepadamu. Sebagian ulama menjelaskan bahawa makna tindakan Allah terhadap hambanya tergantung kepada sangkaan hambanya. Bukan hanya dalam permohonan ampun saja, namun berlaku secara umum, termasuk doa-doa untuk memohon kesehatan, kemudahan rezeki, keamanan dan sebagainya. Misalnya jika seseorang berdoa dan dia yakin bahawa doanya akan dikabulkan, niscaya Allah akan mengabulkan doanya itu. Sebaliknya, jika dia mengira bahawa doanya tidak akan dikabulkan atau ada keraguan dalam hatinya, maka jelas Allah pun tidak akan mengabulkan doanya. Oleh kerana itu, disebutkan dalam hadis yang lain bahawa doa seseorang itu akan diterima selama dia tidak berkata, doa saya tidak dikabulkan oleh Allah. Ini pun berlaku dalam masalah kesihatan, kekayaan dan lain-lain. Sebuah hadis menceritakan barang siapa menderita kelaparan, kemudian dia meminta-minta kepada orang banyak, maka Allah SWT tidak akan mencukupinya. Sebaliknya, jika dia memohon kepada Allah dan bermunajat kepadanya, maka Allah akan menjauhkan segala kesulitannya itu. Oleh kerana itu, kita harus senantiasa husnuzan, berbaik sangka kepada Allah. Masalah ini telah berulang kali diperingatkan oleh Allah dalam kitab suci Al-Quran. Allah SWT berfirman, "Wala yaghurrannakum billahi gharur." Dan jangan pula penipu atau setan memperdayakan kamu dalam mentaati Allah. Quran Surat Luqman ayat 33. Maksudnya, janganlah kita tertipu oleh setan agar terus-menerus mengerjakan maksiat kerana Allah. Kerana Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Allah juga berfirman, "At-tala'al ghaiba amittaghaza 'indar rahmani ahda." Apakah dia melihat yang gaib atau dia telah membuat perjanjian di sisi Rabb-Nya yang Maha Pemurah? Sekali-kali tidak. Quran Surat Maryam ayat 78-79. Kedua, kalimat apabila seorang hamba mengingatiku, niscaya aku akan selalu bersamanya. Hadis qudsi lain menyebutkan, jika hamba-hambaku berzikir kepadaku, maka selama dia menggerakkan bibirnya, aku akan selalu bersamanya. Aku akan benar-benar memperhatikannya dan menurunkan rahmat khusus untuknya. Yang ketiga, kalimat aku akan mengingatnya di dalam majlis para malaikat, iaitu Allah SWT membangga-banggakannya. Hal ini disebabkan beberapa hal. Yang pertama, di dalam diri manusia terdapat dua unsur yang bertentangan satu sama lain, iaitu ketaatan dan kemaksiatan. Seperti diterangkan di dalam hadis ke-8, kerana adanya tarik-menarik antara unsur ketaatan dan kemaksiatan, maka apabila mereka taat, maka ini menyebabkan mereka pantas dibanggakan. Yang kedua, ketika Allah akan menciptakan manusia, para malaikat berkata, apakah engkau akan menciptakan makhluk yang akan membuat kerusakan dan menumpahkan darah di muka bumi? Padahal kami telah selalu bertasbih dan memujimu. Para malaikat berkata demikian kerana manusia memiliki sifat merusak, sedangkan para malaikat tidak memiliki sifat itu. Oleh kerana itulah mereka berkata, padahal kami selalu bertasbih dan memujimu. Quran Surah Al-Baqarah ayat 30. Yang ketiga, ketaatan dan ibadah manusia lebih baik daripada ibadah para malaikat, kerana manusia beribadah tanpa melihat alam akhirat, sedangkan para malaikat beribadah dengan menyaksikan alam akhirat. Inilah yang dimaksud dengan firman Allah dalam Al-Qudsi, bahawa jika mereka malaikat melihat surga atau neraka, hal itu tidak akan mempengaruhi mereka. Oleh kerana itu, di hadapan para malaikat, Allah SWT selalu membanggakan manusia yang senantiasa beribadah dan memujinya. Yang keempat, kalimat jika manusia datang mendekatiku dengan berjalan, maka aku mendekati dia dengan berlari. Yakni jika seorang hamba menuju kepada Allah SWT, maka rahmat Allah SWT akan lebih cepat menuju kepadanya dan dia melimpahkan karunia kepadanya. Kini terserah kepada manusia itu. Jika mereka ingin mendapatkan rahmat dan karunia Allah, maka hendaknya mereka itu sendiri menuju atau mendekatkan diri mereka kepadanya. Yang kelima, hadis di atas menyatakan bahawa jamaah para malaikat lebih baik daripada jamaah orang yang berzikir. Sedangkan manusia adalah asaful makhlukat, manusia yang paling mulia. Hal ini disebabkan oleh beberapa faktor. Yang pertama, setelah
Telah jelas dalam terjemahnya bahawa yang dimaksud dengan lebih baik di sini adalah suatu derajat khusus. Para malaikat adalah maksum. Mereka tidak melakukan dosa. Kedua, kerana jumlah malaikat lebih banyak daripada jumlah manusia dan mereka lebih baik daripada manusia pada umumnya. Namun seorang mukmin atau anbiya alaihissalam lebih baik daripada malaikat. Alhamdulillah, itulah satu buah hadis tentang keutamaan zikir. Semoga menjadi pelajaran bagi kita dan kita niat untuk mengamalkan dan menyampaikan kepada orang lain. Kita tutup dengan doa subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.